Baru-baru ni kita dijemput oleh Champion Lubricants untuk menghadiri diorang punya track day lah. Untuk track day ni kita hantar sebiji BMW E92 untuk kita test sepang ni kan. Macam mana tengok dia punya penangan ni, padu ke tak padu kan kereta ni. Kepada korang yang tak tahu lagi, Champion Lubricants ni adalah satu brand minyak teknologi daripada Belgium. Kalau pengguna-pengguna kereta Continental kat luar sana, memang diorang akan pilih minyak Champion ni. Sebab minyak ni satu dia high end lah, satu lagi dia berkualiti tinggi. Lagi satu, kalau korang pakai minyak Champion ni, korang boleh rasa lah performance engine korang tu memang lebih optimum lah. Engine korang pun jadi lebih ringan. So memang puas hati kita pakai minyak engine brand Champion ni. Sepanjang dalam track ni, dia punya temperature engine oil dia stable lah dan tak tinggi. Kita test kereta ni dalam track, of course kita buat laju. Jadi dekat event Chronotech Champion ni, organized by Champion Lubricants lah, so kita boleh tengok memang banyak lah kereta-kereta dekat sini. Ada GTR lah, ada Porsche, JDM pun ada, genggir Honda, aka RN lah, genggir Conti pun ada, termasuk kita sekali GM. Ada Audi, Volkswagen pun ada. Champion Lubricants sendiri hantar kereta Conti, kereta apa? Volkswagen Mark 6 GTI. Event ni memang happening gila lah. Dalam event ni pun kita boleh buat networking, kita boleh kenal kawan-kawan baru, kita boleh kenal workshop-workshop yang lain. Korang tu kalau boleh carilah kawan baru, janganlah sentiasa duduk bawa tempurung aja kan. Kalau kata korang buka workshop tu, korang rajin-rajin lah cari kawan-kawan workshop yang lain, buat networking, sebarkan korang punya business. Sejak daripada tu, insyaAllah mungkin ramai lagi yang boleh kenal korang. Itu sajalah daripada kami. Apa-apa pun, event ni memang happening, memang padu, memang the best. Kita orang di Transmatic Automotive tunggu next event daripada Champion Lubricants ni. Ha, rasa-rasanya next event ni dekat mana pula? Masih dekat Sepang ke ataupun dekat mana? Ha, mungkin di luar negara? Kita tak tahu. Apa-apa pun, jangan lupa support kita orang, Transmatic Automotive, Seksyen 15, Shah Alam. Kita adalah pakar kereta Continental anda.